Polis Daerah Petaling Jaya komited menggerakkan operasi pematuhan prosedur operasi standard SOP PKPB di pejabat-pejabat di daerah tersebut. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Nik Izzani Muhammad Faizal berkata, ia sebagai menyahut usaha Kementerian Kesihatan untuk mencegah penularan COVID-19 dalam kluster di tempat kerja. Menerusi operasi tersebut, pihaknya menjalankan pemeriksaan SOP termasuk pemakaian pelitup muka dan pengambilan suhu badan selain memberikan nasihat kepada pemilik premis. Kluster tempat kerja, di mana saya sedar kita dari segi approach kita PDRM ni kepada tempat-tempat kerja DPJ hampir tiada sebelum. So hari ini kita mulakan. Saya, apa tujuan kita buat adalah untuk menasihat dan advise and educate. Kita bukan nak pergi situ nak menyusahkan orang, tidak. Kita sama-sama. Ini atas keprihatinan kita kepada komuniti di Petaling Jaya. Bukan nak menyusahkan, tidak. Okey. Menasihat dan educate. Itu je. Polis PJ juga menyasarkan untuk mengunjungi sekurang-kurangnya 100 pejabat pada minggu ini. Operasi secara mengejut itu melibatkan 8 lokasi di Petaling Jaya, termasuk di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah. Kami akan datang, 4 orang, kita akan tengok. Kalau cantik, ada patuhi SOP? Well and good, great. Kalau tak patuh, kita akan say, maybe the next time you may want to have a temperature reader or you may want to have a scan code pasted on the office wall or doors. Something like that. Nik Izzani turut memaklumkan pematuhan SOP di Petaling Jaya berada pada tahap baik, iaitu sekitar 99%. Kementerian Kesihatan sebelum ini memaklumkan 9 daripada 26 kluster yang aktif di Selangor mempunyai kaitan dengan penularan di tempat kerja, iaitu 34.6%.